What's that? Alright, man. You see this shoe here? And this is what we're gonna do. Kita tengah tengok online and then kita nampak ni. Weh. Dia potong strap tu. Hilang strap dia. Tapi lawa gila tu. So hari ni aku, Azizi dengan Aiman, diorang pun bawa pair diorang. Yes sir. And kita akan menjahanamkan kasut ni. How to say it? Beautify. Mencantik kan. Let's go. Eh, asal aku nak potong kasut? Sebab satu ikut trend lah. Satu bukan flex lah. Kalau flex, kasut dia banyak. So, why not rosakkan satu? Itu memang jawapan yang betul lah. Kalau you fikir logik, ada banyak sangat kasut kat rumah. Why don't we just try lah. Before that, thank you Adidas for this pair. Jangan marah nanti aku potong strap. Disclaimer, Adidas sponsor dia seorang lah. Aku beli sendiri. Aku beli sendiri. Kita nak jalan-jalan duit sendiri. What do we need? First, we need shoe. Shoe. We need this. A cutting board. Aku rasa need lah. Nak scissors tak? Stationaries. Scissors. Kita open the lights. Bloop. To be honest, I think lah, the strap pun lawa juga. Tapi memang dah bertahun-tahun tengok strap. So kita try something new. New look, new look. Aku punya kaki gemuk. So bila letak strap ni, dia sampai sini saja. So dia nampak odoh. Aku rasa what he did was dia potong keluar dia punya stitching tau. Stitching and then kau tengok kan dia punya belakang tu. Kau nampak tempat ni. Dia dah macam potong kat kat sini. So aku rasa lagi senang kalau kita potong kat belakang ni. Macam susah juga eh. Dia ni tengah sunat. Aku nak cari yang aku terus kat macam ni lah. Hey, okay. Come on. Okay, this is the proper way. That's the wrong way. This is the artisan way. Wah, this one is karat, brah. Yeah, ngam-ngam malet dia. Ngam-ngam malet. Gunting. Come on, let's go. At least. Wah! Wih! That's you! Oh, look at that craftsmanship. Stitching ni keluar? Stitching ni keluar. That's why kau kena potong stitching tu. Okay. Dia keluarkan. Let's go, potong. Pakai gunting juga, let's go. Apa hal gunting ni? Ada lagi. Ada kurap tu. Gunting berkurap. Today's arts and crafts class brought to you by Sneaker Lah. It is a competition. What's the prize? Yeah! Your own shoes. Let's go! Asal kau punya? Dia potong terus. Aku cabut. Ni macam mana nak buka sel? Kena tetas juga lah. Just keep that up. Let's go. Oh, okay, the second pair. Make it fast this time. Busy though semua, look at that. Think of the threads. Let it unravel. Keras ke? Keras ke? Keras ke? Tak, ni teruk dia punya. Okay, now for this. The tongue patch. This guy is still struggling, man. Tengok tu. Tapi second pair boleh lah. Second. Okay, kenapa bang? Hilang. Kena sunat. Habis dah strap. Kena sunat. Nangis. Zai. So, apa pandangan awak terhadap Sebagai designer terhadap craft yang sedang dibikin sekarang? Trend ya. Itu saya. Itu je lah, tu trend lah. Trend lah eh. Tapi aku suka apa? Brian punya kemas lah. Dia buka satu kan. Batu stitching lagi. Tapi aku punya tak kemas lah. Aku tolong tadi kemas juga. Ada tolong juga. Actually this a bit wasted lah. Should find something to do with this. Okay, that looks nice. Tampal lah kot. Tampal eh. What lens is that, Yip? Sigma man. Sigma male. Not G Master though. Oh yo! Look how sharp that is, man. Oh! Follow my Instagram, man. Yes. It'll be where? Here? Here. Okay, here. Ding! Above the middle finger. Dia dah siap dah. Brian dah siap. Jap. Kena lace baik-baik dulu. Cantik-cantik. Oh, tag ni nak cabut tak nak? Tag ni memang pakai. Pakai tu. Keluar jalan-jalan memang pakai, kena pakai. Kalau bila kau dah pakai, kau boleh jual balik. Betul. Brand new with that. Kalau orang VNDS. Try on. Ha? Azizi bakar kasut. Aku dah potong kasut, so aku nak bakar dah. Okay. Let's go. Bakar kasut.
Bakar on fire. Buat apa cari gam, Brian? Nice up lah, bro. Hey, bro. So basically what I did was I potong all the benang kat sini. Then I cabut. Cabut benda ni. And then this side is for this one. And then aku potong sikit dalam. So nampak benda ni terkeluar. Oh, ni pun ni lah. Aku keluarkan logo dia. Susah tak nak buat ni? Ini senang gila. I mean, potong benda ni semua senang je. Yang susah is nak estetik macam Azizi kena keluar strength lagi banyak sikit lah. Kena. Siapa yang malas nak kat boleh... Azizi tangan kuat. Weh bro, ingat warna pink tadi. Jangan main-main. Is it memang like this? Yeah. This OG OG color. Oh, this is the OG OG. This is beginning of the year punya this. Man. Superior brand. Sony. Sony. The triple S, bro. Sony, Sigma, and Sigma. Superior. Yeah. Sexy. Yulanzi lu mati ha. Oi. On feed. Oh. Sound effect. Apa sound effect tu? Yania. Oh, ini betul. So is it tighter or looser? It's much better the weight now. Compared to the one with the strap. Gelap gila, Yulanzi. See. Oi. Shit, I didn't see that. 30k, let's go. Look at that guy. And so he really focused. Looks like it, right? Uh-oh. Yeah, honestly, your mom will probably. So guys, what's the title gonna be? Comment down below. Aiman punya dah settle dan dia nak pergi kedai beli Jordan. Tapi awak dia nak pergi Aiman. Jordan. Let's go. Baik. Budak baik. Budak. Yang ha, call sikit. Call ho ho. Let's go. Who's calling? Man. Sekarang kamera. Okay. Cuba. Overview sikit. Apa kau buat tadi? Seri dia. Potong. And then, kita tetas benang kat sini. Okay. Keluarkan dia punya. Dia benda tu? Ha. And then? Kalau Brian, dia tetas semua. Aku tetas semua. And so, then dengan dia punya different tak. Dia tak ada apa ni? Stitching. Ni ada? Kalau potong, ada stitching. Baik. Dia tebal ni, jugalah ni. And dia tebal. Ni pun tengok, dia ada stitching. Sebab aku tadi silap. So, aku tak ada stitching. Okay. Dan dah tahu cara dia, kita orang kan. So, mana nak tetas stitching. Then, aku punya tak sebal. So, kira... Ni dua eksperimen, ni hasil. Ni lah hasil dia. Passion. Passion is key, man. Apa Brian? Ni yang video ni. What the hell? Ui. Style dah masing-masing. Apa rasa pakai forum potong? Aku tak pernah pakai yang strap tu. So aku baru NDS lah today. Yes, so tak ada beza lah. So aku tak tahu lah. Dia dari atas kan, dia nampak macam annoying sikit tau. Aku rasa macam nak glue lah benda ni. Oh, kena bagi dia lekat. Lekat kot. Aku rasa sampai hari ni je lah. Vlog. Ada apa-apa komen. Boleh try lah, boleh try. Kalau nak, boleh try untuk potong. Suka boleh try. Kalau teruk, jangan blame kita. Sebab kau tak erti nak potong sendiri. Kita tak ada servis pemotongan. Boleh kot, nak charge berapa? RM50 lah satu. Rendah gila. RM50 lah. Tak, baik sangat lah. So yang komplain lah RM10, kualiti RM10. Kualiti RM10. Okay lah, itu je lah. Kalau kau suka, komen. Kalau tak suka, komen. Komen, like, subscribe. And see you next week, man. Bye. Let's go. ODD. Red, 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 red